Suami lupa bayar fitrah dalam Ramadan. Macam mana cara nak bayar balik? Sekarang juga bayar. Jangan tunggu Ramadan. Neh. Nampak? Neh. Hari ini ingat, dok ingat bayar zakat baru ni. Tidak berdosa. Kerana terlupa. Neh. Wajib qada. Kenapa panggil qada? Kerana sudah habis masanya. Bila habis masa bayar zakat fitrah? Habis masanya dengan maghrib 2 Syawal. Hari ni raya ni kan? Hari ni raya. Main raya pagi tadi. Garik lagi orang bang, habis masa zakat fitrah. Wajib bayar? Wajib bayar. Orang tak panggil tunai, qada. Bila habis masa subuh, keluar matahari. Dah keluar matahari, tak payah sembahyang. Hei, wajib sembahyang. Tapi orang tak panggil tunai. Bagi kau, qada. Faham lagi? Ha, jadi esok pergi bayar. Kalau malam ni tak jumpa orang miskin. Nak? Haa.